welcome to Eang Chun motor. Ini motor baru Zontes Z310R. Harga motor asal 19,800. 312cc single cylinder 159 kilo ABS Boss system. So LED light. Okay. Alright, yang sebelah ini ialah Z310T. Harga asal motor 21,600. GP edition. Fully ABS. Okay, yang sebelah ini ialah Z310X touring bike. Dia datang sekali dengan 3 box, fully import from China. 159 kilo. Alright, sekarang kasih start. Dia punya meter. Jawab. Alright, they fully button to control everything. Petrol, visor, automatic boleh di adjust. Ada eco mode. Okay, kalau nak tutup. Lepas tu nak bukakan seat, tekan button saja. Seat boleh buka. Nak pump petrol very simple, satu button saja boleh buka. So ini spek jalan 310X touring bike. Inilah pandangan dari belakang untuk motor ini Zontes. Tadi 310T GP edition. Okay, let's go. Mari tengok. Okay, dia kena tekan crash dulu baru boleh start itu motor. Okay, yang last one pandangan belakang dari 310R. Harga motor 19,800. Naked bike. Okay, sekarang ada display unik kat Eang Chun motor. Alright, all the spec come with hazard light, double signal, LED light. So sila kunjungi Eang Chun Motor untuk maklumat selanjutnya. Thank you.